<laughs> okay sekejap-sekejap tak apa Okay um, so hari ni kita akan sambung chapter 4 Tapi sebelum kita sambung chapter 4 Kita recap sikit apa yang kita belajar dekat chapter 3 uh, Dekat chapter 3 kita belajar mengenai uh, Apa beberapa jenis pengangkutan merentasi membran plasma Transport across plasma membrane uh, Masa tu kita discuss pasal uh, perbezaan kita banyak buat comparison between uh, simple diffusion, facilitated diffusion dan juga active transport lah. So, uh, masa kita discuss di hujung-hujung tu, kita discuss pasal osmosis. Ah, uh, dua minggu lepas kita berhenti pada osmosis, tapi kita berhenti pada osmosis dalam animal cell. So uh, kita buat dua je soalan lagi Nombor satu soalan dekat slide yang pertama ni Ialah soalan berkaitan dengan animal cell Osmosis dalam animal cell uh, Nanti dekat slide dua uh, Osmosis dekat plant cell Lepas tu baru kita masuk komposisi kimia dalam cell ya So let's take a look at this question um, Ada soalan dekat sini uh, Ikan direndam dalam larutan garam pekat Atau fish are uh, immersed in high concentrated salt solution. This is a method for preserving fish. So can you explain how, using your knowledge about osmosis, can you explain how uh, the food, explain how the fish can be kept longer through this process. Kenapa proses ini boleh menyebabkan ikan disimpan dengan lebih lama? Apa kaitan dia dengan osmosis? Okey mari kita cuba soalan ni. Eh kejap. Okey dua-dua dah ada. Alright. So mari kita try soalan ni. Apabila uh, ikan direndam dalam high concentrated salt solution uh, macam mana osmosis berlaku? Apakah direction of water, movement dan sebagainya lah Siapa yang hypotonic, siapa yang isotonic Eh isotonic pula Siapa yang hypotonic, siapa yang hypotonic Atau siapa yang water potential lagi tinggi Itu pun boleh jugalah Okey, itu uh, daripada yang kamu tulis ni, okey satu markah dah dapat. Lagi satu markah? Ha, kenapa boleh tahan lama? Okey. Um, okey, yang sekarang ni concentrator ialah solution di luar fish kan? So, uh, kunci kata kunci kat situ ialah sok solution tu yang concentrated. So bila sok solution tu yang concentrated, it uh, it indicates uh, that sort solution tu yang hypertonic. Okay. So macam yang Aisyah tulis lah molekul air meresap keluar secara osmosis. So macam mana bila air meresap keluar secara osmosis ni ikan tu boleh tahan lama. Uh, satu lagi. Ikan uh, dia jadi rosak uh, sebab apa? Kan? Sebab ada Uh, apakah uh, organisma yang bertanggungjawab kat situ? Okay. So, yang Ashraf tulis ni, okay. Ayat yang last kali, water diffuses out of the fish tu betul. Okay. So, um... Uh, Dalam kalau kita compare ikan dengan salt solution sebab dekat situ dia dah bagi tahu concentrated salt solution. So bila dinyatakan concentrated salt solution maka salt solution tu yang hypertonic. Jadi barulah air diffuse out of the fish. Ha terbalik terbalik kat situ ya. So concentration of solute In salt solution is higher compared to fish. Okay, sel-sel ikan mengalami krenasi. Okay, uh, lepas tu makanan rosak sebab ada tindak balas mikroorganisma kan. So bila tak ada air, air meresap keluar daripada ikan. Uh, apa jadi kepada mikroorganisma yang merosakkan ikan? Okay. Ah, very good. Okay. Jadi, water diffuse out of the fish. Um, selain daripada sel-sel ikan mengalami krenasi, uh, satu lagi mengalami dehydrasi. Kan? Dia jadi kering. Sel-sel ikan tu jadi kering. Ya? So, um, um, apa, the fish cells become dehydrated. Therefore, macam Aisyah sebutlah, it is no longer suitable for the growth of microorganisms atau bacteria. Very good. So, um, kedua-dua jawapan Aisyah dengan Aisyah ni, dua-dua dapat dua markah. Tak ada masalah ya. Cuma saya nak highlight kat situ, sebenarnya ada empat points yang kita boleh cerita kat sini lah. Nombor satu, kita, kita cakap salt solution tu hypertonic. Nombor dua, water diffuse out, air meresap keluar. Nombor tiga, proses dia osmosis, uh, sorry, uh, sel ikan men, me, menjadi dehydrated, mengalami dehidrasi. Nombor empat, uh, persekitaran tidak sesuai untuk makroorganisma atau bakteria membiak. Very good. Okay, mari kita tengok soalan ni pula. Uh, saya, uh, mungkin kamu sempat buat eksperimen ni dekat sekolah iaitu eksperimen uh, merendam jalur-jalur kentang dalam uh, larutan gula yang berbeza kepekatan. So kita ada uh, kita ada jalur kentang yang kita potong sama saiz. Kemudian kita rendam jalur-jalur kentang tu uh, ada tiga jalur pada larutan 0.1, ada tiga jalur pada larutan 0.2, tiga jalur dalam larutan 0.3 tiga jalur dalam larutan 0.4, 0.5 dan juga 0.6. Selepas kita buat rendaman tersebut, oh sorry, sebelum tu kita timbang berat jalur kentang, kita dapat uh, berat asal jalur kentang, lepas tu kita rendam dalam larutan gula Lepas kita rendam selama 30 minit macam tu, kita angkat keluar, kita lap sikit jalur kentang tu dan kita timbang lagi sekali jalur kentang tu untuk mendapat berat akhir. Data yang diplotkan pada graf ni ialah bila kita tolak berat akhir kentang dengan berat asal kentang. Uh, it, apa data tu kita declare sebagai kita rekodkan sebagai change in mass atau perubahan dalam jisim unit the gram. So soalan ini uh, berdasarkan graf ni kejap ya perubahan-perubahan itu direkodkan diplotkan pada graf lah pada kepekatan 0.1 Uh, perubahan dia ialah lebih kurang berapa tu 0.25 Atau 0.26 macam tu eh uh, Pada kepekatan 0.2 Perubahan jisim dia ialah Lebih kurang 0.8 gram Misalnya Pada kepekatan 0.5 Kamu tengok nilai dia negatif Kenapa nilai dia negatif Sebab jisim akhir Lagi ringan Daripada jisim awal Sebab itulah perubahan dia negatif pada titik 0.5 tu kan, pada kepekatan 0.5 tu uh, nilai perubahan dia negatif. Pada titik 0.6 pun nilai perubahan dia negatif. Jadi soalan ini bertanya terangkan apa yang berlaku pada titik Q dan pada titik R. Apabila kita diberikan graf. Okey, kita diberikan graf. Uh, lepas tu dia minta kita explain dua titik. Markah dia enam. So most likely, tiga markah untuk titik Q. Tiga markah untuk titik R. Itu nombor satu. Nombor dua, bila kita dapat graf, kita kena bagi tahu pada titik Q tu nilai paksi X berapa. Uh, nilai pada paksi Y berapa. Okey. So uh, Barulah kita explain Kenapa nilai dekat uh, nilai yang kita sebut pada ayat pertama tu macam tu Apa proses yang berlaku Atau kenapa perubahan tu berlaku Dan seterusnya lah So bolehkah kamu cuba jawab dulu untuk titik uh, Macam ni uh, Ashraf jawab untuk titik Q Aisyah jawab untuk titik R Nah Nanti kita combine Okay nanti saya tolong translate kan Okay. Ashraf jawab untuk titik Q. Aisyah jawab untuk titik R. Cuba tengok dekat situ. Pada titik Q, kepekatan berapa, perubahan uh, dalam jisim berapa. Pada titik R, kepekatan tu berapa. Kemudian uh, perubahan jisim dia berapa. Kena apa? Kena zoom in sikit lah graph tu. Okey, Ashraf cuba tengok pada titik Q uh, berapa kepekatan dia tu. Ha, kena zoom in sikit lah ya. Alright, alright. Cikgu saya tak nampak mana yeah, Okay um, Lebih kurang ya yeah. Kejap ya yeah. uh, Tengah-tengah antara 0.2 Dengan 0.3 tu ialah 0.25 So dia lebih kurang Saya rasa dalam 0.28 uh, Lebih kurang lah ya yeah. 0.28 Okay terima kasih cikgu. Alright. Uh, Ashraf tadi okay. Uh, Apa you are on the right track cuma nak kena nyatakan dulu kepekatan larutan tu berapa ya. Yeah? What is the concentration? Yang lain tu okay tak ada masalah. Okey. Eh, oh ya Allah, sorry Aisyah. Aisyah titik R ya, saya yang salah baca. Sekejap ya, saya duk ingat Aisyah titik Q. Sekejap ya. Uh, titik R ialah uh, kepekatan tu kosong 0.7. Uh, Sorry Aisyah, saya salah baca. 0.7 eh. Dia punya change in mass tu mungkin lebih kurang 0.26 kot. 0.26. Okey. Sebab um, dia lebih sikit dari 0.25 tu. Lebih kurang lah ya. Saya pun Eh, kejap. Saya boleh buka yang ni. Lagi besar. Sumpah. Um, ah, yes. 0.26. Okay. So, okay. Both of you, ah, markah satu dah dapat. Okay. Untuk Ashraf, point tu dah dapat. Um, okay. Hmm mass does not change. Eh? At point Q, the concentration is 0.28. Lepas tu kena, kena tambah dekat situ Ashraf. Uh, the change in mass is 0 At point Q, concentration 0.28 and the change in in mass is 0. Kan? Pada titik tu, um, kita kena nyatakan dua-dualah. Paksi X berapa? dapat CY berapa. So ayat pertama dengan ayat kedua Aisyah tu baru kira 0 gram eh tambah 0 gram. Uh, ayat pertama dengan ayat kedua Aisyah tu baru boleh dapat satu markah. Okey. Markah yang kedua uh, saya setuju. Okey. Um, so disebabkan ayat pertama kamu dah sebut 0 gram. Hmm. Um, uh, saya nak cadangkan explain uh, sama, mungkin boleh tambah uh, sebab kamu dah sebut zero gram so mass of potato strip doesn't change tu saya berpendapat dia kira redundant dengan ayat yang first lah okay uh, you can also say um, uh, water diffusion rate uh, water diffuse dari mana ke mana uh, lepas tu keadaan sel sel tu jadi terjit ke flash ke atau uh, ke kan hmm. Okey, uh, untuk Aisyah pula uh, unit untuk kepekatan tu sama ada tulis macam Aisyah tulis uh, apa uh, ada apa per kat situ mol uh, Mol per dm cube atau ah okey good good atau tulis dm negatif 3 pun boleh ya eh? itu pun boleh alright subset kentang adalah hipotonik berbanding atau hipotonik kepada hmm oh kamu sebut water potential that is very good good idea Aisyah bagus Okay, alright, ah, uh, alright, okay, boleh, Ashraf boleh, ah, uh. so kalau, ah, uh, soalan yang sama, kalau nak push pergi 8 markah pun boleh. Kalau dia push jadi dalam markah, ah uh, kita boleh kata, ah, uh, since you said water potential of potato street and solution is similar, therefore, diffuse, the net movement of water in and out of the cell is zero, atau water diffuse water diffuse in and out of the cell at the same rate. Okay, tak ada masalah. Uh, kita cakap apa? Uh, yang Aisyah tulis ni dah dapat full mark dah. Okay, sikit lagi Aisyah. Huh, what you you are on the right track. Dah, lagi satu point saja nak cukup full mark. Okay. Hmm. Very good. Okay. Nanti. Uh, habis soalan ni kita akan tengok uh, chemical composition in the cell ya. Alright, very good. Okay, saya akan screenshot jawapan ni so that both of you will have a copy of uh, elaboration for point Q dan juga point R. ya. Okay, mari kita tengok komposisi kimia dalam sel pula atau chemical composition in the cell where in this sub particular subtopic, we will discuss about uh, characteristics of water. And then uh, kalau kita boleh recall balik transport implants banyak ciri-ciri air ni yang dibincangkan semula lah dalam um, apa ya dalam transport of water implants uh, masa kita cerita pasal uh, xylem adaptation apa semua tu kan xylem vessel, xylem trachy dan sebagainya lah. So this particular part of uh, the chapter subtopic ni lebih kepada tak kata apa ya, lebih kepada kamu punya ulang kaji balik lah untuk explanation berkaitan dengan water transport in plants. So, first things first, we know that kita tahu oksigen dengan hidrogen pada um, water molecule, molekul air, uh, dia berkutuk. Bahagian yang oksigen ni, dia sedikit separa negatif sebab tu lambang dia delta negatif. Aa, dan bahagian hidrogen ni dia separa positif sebab itu lambang dia delta positif. Disebabkan ada perbezaan cas ini maka dalam kalangan molekul air dia boleh menghasilkan ikatan hidrogen. Oksigen ini kan aa, sifat dia separa negatif jadi dia boleh buat ikatan, it can um, produce a bond with hydrogen sebab hidrogen ni separa positif. And due to the polarity of the molecule, disebabkan sifat yang uh, berkutub ini ada separuh positif, ada separuh negatif, maka air menjadi universal solvent atau pelarut universal. Bahagian yang kita tengok pada rajah ni, misalnya, kenapa bila garam kita uh, letakkan masukkan dalam air? memula ada kristal garam lama-lama kristal garam tu hilang sebab kristal garam tu ialah gabungan NaCl ikatan ionik NaCl so bila larut dalam air Na tak dapat bergabung dengan Cl semula sebab Na+ ni bersifat positif dan menarik uh, menarik uh, oksigen untuk membuat ikatan dengannya. Sebab bahagian oksigen pada molekul air ini bersifat separuh negatif. Manakala Cl- di pula menarik minat, menarik minat pula, menarik untuk hidrogen pada molekul air terikat padanya sebab hidrogen ni sifat dia separuh positif. So it is attracted to Cl- that is negative. Um, disebabkan Kebolehan air untuk buat hydrogen bond inilah kita berkenalan dengan dua istilah iaitu cohesion atau lekitan dan adhesion uh, iaitu lekatan dan masa kita belajar transport of water pengangkutan air dalam xylem, kita dapati air bergerak dalam satu turus yang lurus. Dia tak putus-putus. Okey, bila air mengalir tu dia tak putus-putus. Macam pasir, kalau kita tuang pasir, kita nampak butiran pasir tu jatuh satu, satu, satu. Tapi molekul air tidak jatuh satu-satu. Dia jatuh atau turun berterusan disebabkan oleh daya lekitan atau cohesion And then, it also fills up the container. Ah, uh, kalau kita tuang air, dia akan cuba memenuhi bekas yang ditempatinya. So sifat itu adalah sifat adhesion. Okay, daya lekatan. Ini yang kita uh, nanti kita akan discuss dengan lebih panjang peranan cohesion dengan adhesion ni atau peranan lekitan dan lekatan ni semasa Uh, pengangkutan air dalam tumbuh-tumbuhan selain daripada daya lekatan dan daya lekitan um, air juga mempunyai muatan haba tertentu atau high heat capacity where we require the investment of 4.2 kJ energy untuk menaikkan suhu 1 kg air atau plus minus lah ya lebih kurang ya lebih kurang satu liter air sebanyak satu darjah Celsius. So kalau kita nak panaskan satu liter air, kita perlu invest uh, tenaga haba sebanyak 4.2 kilojoule. Disebabkan uh, bila kita tambah, maknanya dia boleh simpan banyak uh, tenaga haba, barulah dia jadi panas. Okay, itu maksud high heat capacity lah. Jadi disebabkan sifat ini, uh, maka uh, itulah sebabnya air yang bertakung dia punya suhu air itu lebih kurang sama malam atau siang. Dapat dikekalkan malam atau siang. Tak jatuh banyak sangatlah sebab haba, tenaga haba tu disimpan. Dan disebabkan sifat ini jugalah, uh, ini apa ini maklumat tambahan je lah. Disebabkan sifat-sifat ini jugalah uh, bandar atau kawasan yang dekat dengan a large body of water dekat dengan laut ke dekat dengan uh, tasik yang besar ke um, suhunya secara relatifnya suhu adalah lebih rendah berbanding kawasan yang jauh dengan body of water. So berdasarkan kepada sifat air ini iaitu high heat capacity atau muatan haba tentu yang tinggi ini mari kita cuba explain kenapa dengan berpeluh boleh menurunkan suhu badan explain how perspiration helps to lower body temperature. Apakah proses yang berlaku kat situ? Uh, peluh tu bertukar dari apa jadi apa? Semasa dia bertukar jadi dari apa jadi apa tu, apakah tenaga yang diserap uh, diserap kat situ yang menyebabkan perubahan uh, molekul peluh tu? Hmm, very good. Heat energy is ab <coughs> absorbed. Sorry, excuse me. Heat energy is absorbed. Very good. That is a good start. Teruskan. Okay. So bila heat energy is absorbed, ah uh, ada apa menyebabkan perubahan state of matter kan? Ah uh, berlaku perubahan jirim kan? Daripada jirim apa ke jirim apa? From one what type of matter? to what type of matter. Hmm, bagus. Okay. So, bila heat energy is absorbed atau tenaga haba diserap, hmm, so tenaga haba diserap tu tenaga haba atau heat energy tu uh, is heat energy from the surface of our skin lah kan? So, tambah sikit. Heat energy is absorbed from the surface of our skin. Tenaga haba diserap daripada permukaan kulit kita. Haa, okay. So, bila... Uh, bila dah haba diserap Saya setuju dengan apa yang Ashraf tulis Iaitu um, uh, Perspiration tu uh, Changes from water To gas by evaporation uh, Barulah berlaku penyejatan Peluh uh, Berlaku proses penyejatan peluh Okay hmm. okay. Uh, okay untuk ayat Aisyah tu Um Oh, okey, okey. Sekejap ya. Dua-dua uh, Aisyah dengan Aisyah kena sebut uh, siapa yang absorb heat energy tu. Ya Allah, saya tak perasan. So, sweat atau heat energy is absorbed by sweat atau tenaga haba diserap oleh peluh daripada permukaan kulit kita. Ni, eja uh, sikit kat situ. Uh, cantik dah idea tu. Bagus. Okey. Hmm, very good. So internal temperature decreases atau uh, satu lagi ayat yang kita boleh buat ialah uh, kejap ya, saya nak tengok ada ke tak. Okay ya. Yeah. So if you say internal temperature decreases, boleh lagi, so-so, boleh lagi uh, sebab dia macam sama macam statement uh, lower body temperature which is already stated in the question. So um kalau kita tukar sikit kata uh, producing a cooling effect. Ha uh, okey, menghasilkan uh, ataupun macam cooling the temp apa cool cools the body atau menyejukkan badan. Ha uh, okey. Uh, istilah lain ialah cooling effect lah. Ha uh, ataupun menyejukkan badan pun boleh lah. Ha uh, itu basically macam nak kata uh, kita interpret statement lower temperature tu. Lower body temperature tu kepada satu ayat. Satu frasa yang lebih kurang sama maksud dia. Tapi lain sikit. Okay. Alright. Very good both of you. Okay. Mari kita tengok uh, carbohydrate pula. So sedikit uh, ulang kaji lah mengenai carbohydrate. So dalam... Uh, satu slide yang sama ni kita nak ulang kaji mengenai monosaccharida Monosaccharide and disaccharide atau disaccharida Monosaccharida is uh, a simple sugars Monos uh, Monosaccharida adalah gula ringkas yang hanya ada tiga jenis saja Tak banyak iaitu apa-apa-apa okay. uh, Satu adalah glucose lagi dua apa ya eh? Nah, yang warna biru dengan merah tu adalah dua lagi jenis monosakarida. And then gabungan mana mana <coughs> mana mana um, apa dua jenis monosakarida ni dengan glukos, okay uh, akan menghasilkan tiga jenis disakarida. Kalau glukos campur glukos jadi apa? Glukos campur apa jadi sukros? glucose campur combine with um what type of monosaccharide akan menghasilkan jenis dari yang ketiga can you complete this particular uh, slide Okay. Uh, you are on the right track. Good. Okay. Gluc uh, eh mana show responses. Alright. Glucosa tambah fructosa jadi sucrosa. Very good. Alright, very good. Glukos plus glukos, glukosa tambah glukosa jadi maltosa. Very good. Okay, glukosa plus galaktosa jadi Yes, very good. So uh, apa. Saya tulis kat sini. Saya tulis kat messages ya. Dia punya uh, summary lah. Okay. Okay so uh, yang saya tulis dekat ruang chat tu ini apa formula yang uh, ad, apa ada seorang cikgu ni, cikgu Harry ni dia ajar. So kita tahu glukos plus glukos is maltose, galactose plus glukos is lactose and fructose plus glukos adalah sukrosa. So formula dia ialah guguma, gagula, fugusu. Glukos, glukos, maltose. Galactose, glukos, lactose. Fugusu, fructose glukos sukros alright so a uh, proses yang berlangsung kat sini okey uh, anak panah warna biru tu menunjukkan proses condensation okey uh, sebab proses the condensation masa pro, maka produk dia adalah water lah okey uh, sebab proses the condensation proses ini remove water from the combination of the two monosaccharides. Proses ini menyingkirkan molekul air apabila molekul monosaccharida bergabung. Okey, sekarang kita tahu uh, kombinasi monosaccharida apa menghasilkan disaccharida. Um, sekarang ni kita nak tengok polisaccharida. So polisaccharida hanya menggunakan uh, glukos sebagai dia punya monomer atau dia punya basic building block dia lah. Cuma yang membezakannya adalah uh, membezakan jenis-jenis uh, polisakarida ialah uh, dekat mana sumber dia, dekat mana fungsi dia dan juga dekat mana bentuknya. So uh, cuba kamu lengkapkan uh, venn diagram ini. Uh, cuba tengok dekat tempat Tempat yang bertindih antara ketiga-tiganya tu adalah similarities of the three lah. Tempat bertindih antara kuning dengan hijau tu adalah similarities untuk kanji dan selulosa. Tempat bertindih antara hijau dengan biru tu adalah hmm, persamaan antara kanji dengan glycogen. Manakala tempat bertindih antara biru dengan kuning adalah um persamaan antara glikogen dengan selulosa jika ada okey mari kita cuba apa yang sama dengan tiga-tiga apa yang sama antara kanji dengan selulosa apa yang sama antara kanji dengan glikogen okey ya. saya buat, saya bagi starting point dulu uh, ketiga-tiganya dibina daripada glukosa. both, eh, both pula. All three polysaccharides dekat sini dihasilkan atau dibina oleh monomer atau basic building block dia adalah glukosa. So kita boleh tulis kat situ lah tengah-tengah yang semua titik bertindih tu glukosa. Mungkin persamaan seterusnya dari segi unsur atau elements that uh, build up this uh, three molecules, these three polymers ataupun persamaan dia dari segi the type of monomer atau the type of uh, what type of sugar is this monosaccharide ke disaccharide ke polysaccharide okey kemudian uh, perbezaan dia mungkin dari segi function lah atau uh, jumpa kat mana dan sebagainya lah Okay, very good. Ah, uh, good idea Aisyah. So, ah, uh, persamaan yang dekat tengah-tengah tu ketiga-tiganya adalah uh, dihasilkan menggunakan glukosa. Okay. Ketiga-tiganya juga adalah polisakarida. All three. Uh, starch pun polisakarat, selulus pun polisakarida, glycogen pun polisakarida. Okay, kena uh, betulkan sikit kat situ. Okey. ketiga-tiganya adalah polisakarida okey mungkin uh, apa kedua-dua Aisyah uh, dan Ashraf uh, nyatakan jap ya okey ya uh, saya ulang sekali lagi um ketiga-tiga adalah glukosa, ketiga-tiga adalah polisakarida. Mungkin perbezaan kat situ dari segi uh, fungsi, cuba nyatakan kat situ. Fungsi uh, selulosa apa? Um, fungsi kanji apa? Fungsi glikogen apa? Okay. Okay. So, uh, takpe-takpe. Apa, apa. Don't worry. Mungkin apa, banyak nak kena recall eh. Alright, alright. Mari kita tengok uh, dekat sini saya bagi ya beberapa example, similarities and differences. Okay. Um, sekejap ya. Okay. So, bila kita tengok kat sini, uh, pertama sekali persamaan dia ialah ketiga-tiganya um dibina oleh elemen yang sama iaitu karbon, hidrogen dan oksigen. Ke persamaan kedua ialah ketiga-tiganya adalah sejenis polisakarida. Dan persamaan ketiganya adalah uh, ketiga-tiganya dibina daripada satu monomer saja iaitu glukosa atau glukos. So, apa yang sama antara selulosa dengan kanji ialah kedua-duanya dijumpai dalam tumbuh-tumbuhan. Manakala persamaan untuk kanji dengan glikogen ialah um, kedua-duanya ada fungsi. Yang sama adalah fungsi iaitu storage. Okay. Uh, energy storage for plants is starch whereas energy storage in humans and animals is glycogen yang totally different ialah kat mana kita nak jumpa each type of polysaccharide ni since the function of cellulose is for support se uh, memandangkan fungsi selulosa ialah untuk memberikan sokongan maka kita jumpa selulosa pada cell wall memandangkan fungsi uh, Kanji adalah untuk storage. So kita akan jumpa kalau kita specifically kita cakap pasal organ pokok, kita jumpa dekat akar sebab potato tu dekat bahagian akar kan? Dekat bahagian akar dan dekat bahagian buah. Okay, itu tempat storage dia lah. Manakala untuk manusia, glycogen disimpan dalam hati dan juga dalam otot. Okey, Mari kita cuba beberapa soalan yang berkaitan dengan um, inilah. Uh, polysaccharide, monosaccharide dan disaccharide. Okey, yang pertama, cuba kita tengok soalan ini. Figure, the figure shows production of molecule Y through process P. So proses P tu adalah proses yang ditunjukkan oleh arrow warna hijau tu lah ya. Okey raja menunjukkan penghasilan molekul Y melalui proses P. Okey proses P tu indicated by the uh, green arrow in the box. So um, dia tunjukkan dekat situ molekul X tu uh, terhasil pada bahagian daun, itu clue yang pertama dan proses penghasilan dia tu menyedut karbon dioksida dan me uh, membebaskan oksigen so clue dekat situ uh, indicates lah x tu sebenarnya molekul apa dan kita tengok uh, daripada x pergi ke y tu ada arrow uh, gabungan banyak molekul x menghasilkan y so y tu apa right jom cuba Buat je. X. Okay. Good. X adalah glukosa. Very good. Aisyah. Y pula apa? Okay. Y adalah selulosa. Hmm. Okay. Saya setuju. Boleh juga. Tak ada masalah. Y adalah selulosa saya terima uh, Satu lagi ialah uh, Y juga boleh jadi kanji Haa uh, kan Sebabnya uh, Rajah tu menunjukkan Hmm Okay uh, Y tu uh, boleh juga jadi kanji Sebabnya mm, Ditunjukkan dekat situ Y tu terbentuk daripada gabungan banyak molekul X. So uh, it, apa itu adalah uh, kita tahu X tu adalah monosakarida, Y tu polisakarida lah sebab ada banyak. Alright very good. Okay kita tengok soalan yang kedua. Cuba terangkan pembentukan molekul Y. Can you explain the formation of Y molekul. Kita kena nyatakan nama proses tu apa. Kita kena nyatakan uh, apa lagi yang kita boleh nampak kat situ. Uh, kita kena nyatakan X tu banyak mana diperlukan untuk hasilkan Y dan sebagainya lah. Okay. Kita mulakan dengan nama proses tu. Apa nama proses tu ya? Kalau dari molekul atau monomer-monomer jadi satu molekul yang macam molekul y tu Hmm, very good. Okay, molekul Y terbentuk daripada proses kondensasi. Itu markah yang pertama. Markah yang kedua, macam mana kita nak kaitkan dengan molekul X tu? Ha, okay. Teruskan, teruskan. Don't worry, teruskan. Macam mana kita nak kaitkan molekul X kat situ? Okay very good Aisyah Sikit lagi Disebabkan oleh Gabungan uh, Gabungan Banyak Molekul X uh, Perkataan banyak tu Yang menunjukkan uh, Apa Molekul Y tu adalah uh, Apa Satu molekul yang besar lah Atas sejenis polimer lah Kamu dah belajar kan Dalam chemistry polimer kan So uh, Terbentuk daripada Proses kondensasi Very good uh, Banyak molekul X ha, bergabung membentuk molekul Y. Apa-apalah ayat yang sesuai. Sorry, sorry. Saya selalu ada tendensi untuk tukar-tukar ayat. Okay, so Ashraf, you can say um, many atau a large number of molekul X combine with each other through condensation to form Y molekul. Ha, itu satu cara lagi lah. Ha, apa saya terbalikkan sikit uh, terbalikkan sikit ayat yang Aisyah bagi tu dalam konteks lain kita nak cerita macam mana kan okay, Large number of molecule X combine to form molecule Y Ha, uh, lepas tu ayat kedua tu ialah uh, prosesnya adalah condensation kan hmm. Okay ya yeah. next question nanti uh, saya bagi satu soalan kebat okay, lah Okay uh, berkaitan dengan uh, apa yang kita bincang kat sini lah Okay tambah satu lagi Aisyah. Uh, the process is condensation. So bila kita kena, uh, bila soalan uh, terangkan pembentukan, explain formation. Ini adalah soalan menerangkan proses. So uh, cuba kita tengok pada rajah. Tak ada satu pun clue. Uh, tak ada, tidak ada nyatakan langsung nama proses tu apa. So menyatakan nama proses tu adalah markah. Okay, kalau kita tengok dekat arrow, uh, tak ada arrow yang cerita nama proses apa. So, menyatakan uh, nama proses tu adalah markah. Sebab tu kena sebut proses tu adalah condensation. Okay, last question related to this particular figure. Okay, uh, larutan Y atau Y solution is added with saliva. Explain how Y can be broken down into disaccharides. Larutan Y ditambah dengan liur terangkan bagaimana Y boleh diuraikan menjadi disakarida. Untuk soalan ini, dia perlukan gabungan pengetahuan um, nutrition. Uh, bab nutrisi, bab pencernaan. Okay, if you remember digestion. So, um, it is related to your knowledge regarding digestion. Kalau saliva, apakah enzim yang berkaitan dekat situ? Dan kenapa dia kata broken down into disaccharide Apa nama proses yang berlaku kat situ um, Why berubah jadi apa Okay uh, That is the gist of your answer lah Eh Allahuakbar Kejap ya yeah. Ah, ya yeah, ya yeah, boleh Saya ingatkan saya tak set boleh jawab kat sini Saya dah set dah Alright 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 Okay teruskan Okay yo, kena ingat balik Uh, kalau kita identify ini sorry assumption soalan ni ialah Y itu adalah start je, ya? uh, bukan selulus lah. Y itu adalah start. Okay Aisyah you are on the right track. Um dalam saliva tu apa enzim yang ada dalam tu specific name can you name the enzyme? Ah nama proses tu betul hydrolysis. Very good. right, Aisyah. Very good. Um, Emiles in saliva. Satu markah. Breakdown white into maltose. Markah kedua. Bagus. Okay. Um, untuk Aisyah pula uh, ada tiga point kat situ. Bagus. Okay. Hydrolysis tu ialah markah yang uh, point yang ketiga yang kita boleh include. Very good you guys. Okay. Uh, sekarang ni kita nak pergi ke soalan yang berkaitan dengan uh, Benedict test lah. So a bit of um, explanation berkaitan dengan ujian Benedict. So ujian Benedict ni, larutan Benedict ni dalam dia ada ion kuprum uh, atau copper ion. So copper ions ni lah yang memberikan warna biru kepada larutan Benedict. So dia punya Mm, yelah kita belajar bab nutrition ni bila sekolah uh, Bila sekolah tutup tu kita tak sempat dah Kita baru dekat cek tu berapa kan Tak sempat belajar nutrition kan So sebab tu kita tak se Eh sorry sorry Sempat tak? Uh, some school mungkin sempat lah Mungkin sekolah kamu sempat ya buat Benedict test ni. So kita um, Mix equal amount, kita campurkan uh, isi padu yang sama, amount yang sama Untuk uh, solution yang kita nak test, the presence of uh, reducing sugar Solution yang, larutan yang kita nak uji, kehadiran gula penurun Okay, kalau kita guna 2 ml atau 2 cm3 uh, larutan yang kita nak uji tu Maka kita kena tambah equal amount Amount yang sama juga uh, larutan Benedict. Dan kita kena uh, rendam dalam water bath atau kukus air untuk memastikan, uh, untuk mempercepatkan tindak balas lah. Okay. So at the end of this reaction, kalau ada gula penurun, apa yang berlaku dekat situ? Uh, gula penurun menyebabkan copper ion menerima dua elektron untuk membentuk copper oxide. Okay. So um, mungkin ka kamu mestilah belajar oxidation and reduction kan. So uh, basically uh, reducing sugar ni adalah uh, reducing agent. Okay. Uh, reducing agent uh, causes copper ions to accept two electrons, menerima dua elektron untuk membentuk copper oxide. Dan copper oxide ni adalah solid. Jadi, um, sebab itulah kita kata, kita tak kata kalau uh, apa keputusan yang positif yang menunjukkan kehadiran gula penurun ni, kita tak kata membentuk uh, red solution, kita tak kata brick red solution, kita kata brick red precipitate because copper oxide is solid. So at the end of the experiment, uh, bila kita biarkan larutan tu bertenang sikit, kita akan nampaklah uh, ampayan atau uh, apa tu. Uh, copper oxide, particles of copper oxide tu floating on top of the solution. Okay. Mari kita tengok soalan yang berkaitan dengan Benedict test ni. Now, can you explain why there is a different observation between food sample A and food sample C. Cuba tengok food sample A tu, dia nak tunjuk uh, itu adalah Uh, larutan gula jenis apa manakala untuk uh, gula prai tu uh, itu adalah gula jenis apa okey ya yeah. so kita tengok kat situ uh, untuk jawab soalan ni kita kena identify dululah uh, uh, apa jenis gula yang ada pada solution eh, A, A dengan sample B dan apakah reaction yang berlaku dekat situ lah. Ha, alright. Boleh, boleh, boleh. Ah uh, that is point number one betul. Ah uh, sample A ada reducing sugar, sample C does not. So boleh explain sikit-sikit tak berkaitan dengan apa yang reaction yang berlaku yang menyebabkan um such observation. Ha uh, kenapa apakah tindak balas yang berlaku yang menunjuk uh, menunjukkan kehadiran brick precipitate atau tiada brick precipitate. Uh, boleh explain sikit tak? Betul dah tu explanation tu betul, bagus cuma kena tambah sikit lah nak bagi cukup 2 uh, markah Okay, you are on the right track. Bagus. Okay. Uh, saya, su uh, saya setuju dengan apa yang Aisyah tulis. Uh, menurunkan atau reduces copper to plus to copper uh, to copper atom bukan ion kuprum eh kalau jadi masih lagi ion dia tidak inilah Cu2 plus jadi Cu2O oh, copper jadi copper oxide eh uh, ion kuprum kepada kuprum uh, oksida ha tulis itu kuprum oksida okey kuprum 2 oksida menurunkan okey ion kuprum kepada kuprum oksida okey so point 1 Aisyah pun betul ayat pertama tak ada masalah Ayat kedua tu kena explain macam mana Benedict test identify the presence of reducing sugar. Uh, macam mana? So kita kena explain in terms of mechanism lah, where mal uh, maltose, okay, the sugar, the reducing sugar in food sample A uh, convert ke reduce ke copper ion into copper oxide. Okay, I think we have enough time untuk discuss pasal protein. Boleh, boleh, boleh. Okay, ada cukup masa untuk discuss pasal protein. Hmm. Bagus. Okay, bagus jawapan keduanya. Uh, full mark. Okay, mari kita tengok. Okay, kita kembali kepada yang asas balik. Sebab kita nak tengok uh, formation and breakdown of dipeptide. So, we know that... Um, For the next chemical composition of the cell, kita nak bincang pasal protein. So, the building blocks of protein is amino acid. So, setiap satu petak ni mewakili amino acid. Okay, kita terus lengkapkan ya. Ha, okay, so pembentukan dan penguraian dipeptida. Okay, bermula dengan dipeptida. Kenapa ini dipeptida? Nampak dia ada dua square kat sini. Setiap satu square ni mewakili satu asid amino. So, dalam molekul ini ada dua asid amino yang bergabung sebab tu nama dia dipeptida Okay. so bila dipeptida larut dalam air uh, apakah proses yang berlaku dekat situ arrow ke kanan tu nama proses tu apa kemudian uh, hasil dia dua biji tu dua biji tu apa apabila dua biji ini bergabung Uh, yang warna dark blue dengan light blue ni bergabung. Nama proses dia apa? Menghasilkan dipeptida dan air. Okay. Okay, very good. Mm, yes. Ah, uh, dipeptide combined with water ah, uh, undergo the process of hydrolysis to form amino acid. Okay, very good. Ada dua biji amino acid kat situ atau asid amino kat situ. Apabila dua asid amino ni bergabung, nama proses tu ialah kondensasi di mana dipeptida dan air dihasilkan. Very good. Okay. Ah, uh, okay, saya screenshot dulu. Okey. Kemudian mari kita cuba satu soalan yang berkaitan juga dengan um, uh, apa? Proses formation and breakdown of dipeptide lah uh, Tapi kita nak tengok kita nak apply pengetahuan ini dalam konteks uh, nak cerita pasal polypeptide pula ya. So mari kita tengok soalan terakhir untuk malam ni. Ya. Yeah. Soalan ni menunjukkan Uh, rajah tersebut menunjukkan bagaimana protein X diuraikan untuk membentuk hasil. Terangkan bagaimana hasil-hasil dalam rajah di atas dibentuk. So, the diagram shows protein X. Okay, protein X tu dia ada panjang. Nampak? Dia ada satu. dia ada 10 molekul asid amino yang membentuk protein X. Apabila satu proses berlaku, ada aero kuning tu satu proses berlaku, um, protein X tu dipotong-potong membentuk Molekul yang ada dua asid amino, okey? So ada clue lah dekat situ uh, untuk memberikan penerangan ini. Uh, nama proses tu apa dan uh, mungkin kamu boleh recall uh, apakah nama enzim yang mungkin berkaitan dengan proses ini? Uh, nama proses tu apa? Uh, nama hasil tu apa? Uh, okey? Nama hasil tu apa? Kan? Okay. Mari kita cuba. Ini macam kena combine dengan um, mungkin kena combine dengan pengetahuan daripada proses pencernaan lah atau digestion. Okay, ha, protein X tu apa jenis protein kat situ? Kan kalau kita ingat balik digestion, ha, kalau Membentuk molekul yang ada dua biji-dua biji ni Apakah nama hasil tu Okey, mari kita cuba sama-sama lah. Okey, so cuba kamu tengok kat sini. Okey, kita kita uh, kita cuba fill up the gaps, uh, fill up the gaps dulu berdasarkan clue-clue -clu yang ada ya. So hasil tu um, adalah molekul yang terbentuk daripada dua biji asid amino. So hasil tu apa? Apakah hasil proses ini? Kita baru je buat tadi. Hasil tu apa? molekul yang dibina daripada dua asam amino. Okey, nama hasil tu apa? Easy asam amino. Di ah, dipeptide. Very good. Okey, hasil tu dipeptide. Okey, arrow kuning tu nama proses tu apa? Kalau kita nak potong protein atau kita nak potong molekul yang besar kepada molekul yang lebih ringkas, So nama proses tu apa? Start dengan of H. Yes hydrolysis. Okey. Cuba ingat balik. Okey. Masa kita belajar digestion. Cuba ingat balik. Um, kan ke uh, pen, pencernaan protein ni berlaku memula dekat um, apa? Bermula dekat perut kan? So Perut, enzim pepsin, uh, menguraikan protein jadi uh, polypeptide. Lepas tu, um, dekat duodenum, polypeptide tu barulah membentuk uh, dipeptide. So, dalam rajah ini, dia tunjuk protein X tu jadi dipeptide. Jadi, jenis protein untuk protein X tu adalah polypeptide lah. Uh, sebab dia jadi dipeptide kan. Okay, ya? saya ulang balik. Semasa kita belajar digestion, what we have learned is the digestion of protein started at the stomach. In the stomach, protein is broken down into polypeptide by the enzyme pepsin. Okay, kemudian polypeptide ni pergi ke duodenum. Okay, di duodenum, polypeptide is broken down by uh, by the enzyme trypsin to form dipeptide. So, pada soalan ini, dia tunjuk protein X tu tukar kepada uh, dipeptide. So, protein X tu adalah jenis protein apa? Protein ke atau polypeptide? So, X is polypeptide lah. Okay, Aisyah tolong label kat situ. Protein X tu adalah polypeptide. Okey. Tambah label kat situ tolong Aisyah. Polypeptide. Okey. Dan sekarang ni apa enzim yang uh, digunakan untuk proses ni? Pepsin ke? Tripsin ke? irepsin? Mana satu? Ah, tripsin. So, nampak tak Aisyah dengan Ashraf? Kita dah cukup maklumat untuk bina jawapan empat markah. Cuba Aisyah dengan Aishraf ah bina jawapan ni menggunakan empat istilah yang diberikan kat situ. Dari polipeptida berlaku proses apa? Menggunakan enzim apa yang me, apa menguraikan polipeptida menjadi dipeptida, kan? macam mana nak cerita secara detail proses tersebut menggunakan empat perkataan ini. Cuba Oh, sorry, sorry. Sekejap ya. Saya tukar kepada um, teks ya. Ha, susah sikit ya nak ni. Saya tukar kepada teks. Okey, kejap ya. Saya screenshot dulu yang yang Aisyah tulis. Kejap ya. Saya screenshot dulu apa yang Aisyah tulis. Okey, so cuba bina jawapan menggunakan empat istilah ini yang saya share dekat telegram. Istilah dia ialah polypeptida, polypeptide, hydrolysis, trypsin and dipeptide untuk membina jawapan ini. Okey. So we expect uh, saya expect apa jawapan walaupun ini adalah uh, komposisi kimia dalam sel, tapi dia banyak uh, kena recall balik maklumat daripada chapter digestion lah. Okey. Yeah, okay, ah very good a ah, aishraf that is a good start polypeptide undergo hydrolysis in the presence of trypsin to form dipeptides ya satu markah dua markah tiga markah dan empat markah daripada satu ayat bagus Okay. that is very good Okay. Uh, rasanya uh, tak sempat lah kalau kita nak masuk lipid dengan acid hari ni ya. Lipid dengan acid kita masuk next week. Hopefully kita sempat nak discuss mitosis jugalah next week. Okay. Uh, Alright. So uh, sambil-sambil Aisyah habis tulis tu saya recap balik apa yang kita dah buat hari ni ya. Pertama sekali kita dah recap Proses osmosis yang berlaku dalam sel tumbuhan, osmosis in plant cells. That is why we conduct. Uh, that is why we answer the question in slide itu. Graf soalan graf tadi itu ialah pasal proses osmosis dalam plant cell lah. Um, cuma saya lupa nak nyatakan tadi untuk uh, jawapan yang kamu bagi tadi itu untuk apa yang berlaku dekat Q dengan R tu kan? Um, kita juga boleh nyatakan pada masa tu uh, kentang tu dalam keadaan mengalami plasmolisis untuk titik Q dan uh, become eh sorry sorry apa ha, betul-betul? Jaja jaja jaja. Plasmolisis untuk titik R dan uh, menjadi flasid untuk titik Q eh Kejap ya. Okey Aisyah dah habis tulis. Kejap ya. Saya patah balik dekat sini. Okey satu lagi istilah yang kita boleh cerita dekat sini ialah kita bagi tahu sel kentang tu dalam keadaan flasid atau plasmolize uh, pada titik Q atau titik R lah mana yang sesuai. Titik R tu plasmolisis lah. Uh, plasmolize. Uh, mengalami plasmolisis. Uh, Uh, sel kentang plus molais Atau uh, pada titik Q uh, Ashraf boleh tambah dekat situ uh, Sel kentang jadi flasid lah. Okay. Potato Cells jadi flacid And then we have discussed about The characteristics of water Especially within the context Of this uh, chapter Kita cakap pasal muatan haba tentu Atau uh, Heat capacity For water kita juga dah discuss mengenai monosaccharide and disaccharide. Dan kita juga dah discuss mengenai um, different types of polysaccharide. Sekejap ya. Hilang pula saya punya ni. Okay. Apakah dia punya persamaan dan apakah dia punya perbezaan lah. Kemudian akhir sekali kita tutup dengan uh, discussion about Uh, protein. So, kita dah uh, sampai ke hujung kelas hari ini. Um apa uh, mari kita reflect balik apa yang kita dah belajar hari ini pada pandangan Aisyah dengan Aishraf, uh, apa yang senang, Wadi diculai? apa yang kamu suka untuk part yang kita belajar hari ini? Uh, ada apa yang masih lagi susah tak untuk part ni? Uh, macam last week, ah uh, reflection dia ialah sebab ada soalan kebat kan? Uh, so hari ni kita cuba beberapa soalan kebat. what do you think are you improving atau still kena ada apa pemantapan lagi ke macam mana what do you think uh, kemudian uh, next week kita akan belajar uh, mengenai mitosis so kalau ada apa-apa masalah pasal mitosis bagi tahulah cuma next week tu um, bila kita belajar pasal mitosis saya mungkin akan selitkan juga pasal Uh, gametogenesis lah Atau growth uh, Okay Okay so Aisyah dengan Aisyah uh, What do you think of today's lesson Ada apa-apa nak nyatakan kat situ Kalau tak ada tulis tak ada Supaya saya tahulah uh, Itulah dia punya feedback dia untuk hari ni What did you like What didn't you like Sekejap ya Okey, apa yang kamu rasa masih lagi susah? Uh, adakah susah tu sebab uh, susah nak guna padek ke? Bagi tahulah. Uh. Okey. Kalau tak tahu jawab. Okey, okey. Up, okey, okey. Teruskan, teruskan. Thank you, thank you. Okey, untuk Ashraf pula ada lagi tak what was hard? What was hard for you today? Okay, tak ada. Alright, alright. Thank you so much. So next week kita akan belajar mitosis. Sekiranya ada apa-apa part pasal mitosis ni. Oh, Pak Wasa ingat balik tajuk form 4. Oh yes, I understand. Uh, memang itulah tujuan dia sebab masa uh, apa Ibu Aisyah kontak saya hari tu memang dia uh, minta tujuan dia ialah untuk recall balik lah. So hopefully this will help ah uh, lagipun kami dalam kalangan cikgu bio ni dah start discuss discuss pasal nak buat internal exam kan untuk identify what are your strengths and weaknesses untuk kali ni sebab kamu pun ah uh, pre pre trial pun tak tentu hala lagi ada ke tak kan so hopefully dengan apa yang kita buat ni kita boleh saya boleh bantulah untuk bantu kamu ingat balik tajuk form 4 so thank you so much for your uh, submissions for your cooperation and your understanding skear warahmatullahi wabarakatuh wahidayah